Bekalan air terputus dijangka pulih 12 September ini. Masalah gangguan bekalan air kali kedua yang melibatkan 150,000 penduduk di sekitar Kuala Nerus dan Kuala Terengganu dijangka pulih sepenuhnya dalam tempoh 20 hari lagi. Pengerusi Jawatankuasa Infrastruktur Kemudahan Awam, Utiliti dan Teknologi Hijau Negeri, Dr. Mamat Putih berkata, setelah pengesanan dilakukan di dasar sungai, pihaknya mendapati kerosakan paip bersaiz 1,200 mm kali ini lebih teruk berbanding yang terdahulu. Katanya disebabkan itu ia memerlukan masa dan kepakaran tinggi untuk membaikinya. Berdasarkan penemuan kami, dapati lokasi paip pecah yang baru adalah sejauh 24 meter ataupun 2 batang paip daripada lokasi paip pecah yang asal. Perincian paip pecah akan dimaklumkan dalam skrin yang dipaparkan. Perancangan kerja-kerja pembaikan dan pemulihan. Pembaikan paip pecah akan diteruskan, yang mana pihak satu sedang dalam penelitian kaedah pembaikan yang paling berkesan dan mengambil kira pelbagai faktor-faktor berkaitan. Jika kita menjangkakan kerja-kerja ini akan mengambil masa selama 20 hari, iaitu sehingga 12 September 2021. Beliau berkata demikian kepada pemberita dalam satu sidang media di Pejabat Syarikat Air Terengganu Sedian Berhad 1, Kuala Terengganu. Tambah beliau, satu sedang meneliti satu kaedah terbaik dengan mengambil kira pelbagai faktor berkaitan supaya paip yang dibaiki lebih kukuh dan tahan lama. Justeru itu, katanya, kerja-kerja untuk mengaktifkan loji bukit berapit dengan kapasiti 60 juta meter padu yang dijangka dapat beroperasi pada bulan depan berbanding tarikh sebenar pada Mei 2022.